Syahidan anggap Zulkifli pengkhianat perjuangan. Syed Saddiq desak kerajaan naikkan gaji penjawat awam. Kerajaan luluskan dana RM5 juta buat Persatuan Bola Sepak Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mira Akilah dalam NetStep 7 Terhangat. 7 berita Malaysia paling trending hari ini. Jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah cukup dikenali rakyat dengan hobi memasak. Malah pelbagai video memperlihatkan aksi bersahaja Sri Paduka di dapur tular menerusi platform media sosial. Namun, satu peristiwa yang tidak dipertontonkan kepada umum ialah kejadian malam sambutan Hari Raya Aidilfitri pada 2022 yang disifatkan mengejut sehingga menyebabkan Tunku Azizah tidak senang duduk kerana belum menyiapkan juadah untuk dihidangkan pada 1 Syawal yang jatuh pada 2 Mei. Sebelum itu, Aidilfitri diramalkan disambut pada 3 Mei 2022, namun pengumuman tarikh Aidilfitri pada malam 1 Mei 2022 oleh penyimpan Moho Besar Raja-Raja, Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad menyebabkan suasana di dapur Istana Negara turut sama bertukar panik. Peristiwa itu dikongsikan tukang masak Istana Negara, Fazlina Saleh, yang merupakan antara 10 tukang masak bersama-sama membantu Tunku Azizah bertungkus lumus di dapur bagi menyediakan juadah untuk sambutan Aidilfitri itu. Tukang masak pastri Istana Negara, Syahril Hidayatullah Maknawi pula, menyifatkan peristiwa malam raya itu sungguh meriah bagaikan sebuah keluarga yang sibuk menyiapkan juadah istimewa Aidilfitri. Ahli Parlimen Arau, Datuk Seri Dr. Syahidan Kasim menemplak tindakan Ahli Parlimen Tanjung Karang, Datuk Zulkifli Hanapi yang mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada Rabu lalu. Beliau mendakwa mana-mana ahli politik yang menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan dianggap sebagai pengkhianat perjuangan. Zulkifli merupakan ahli parlimen daripada Parti Pribumi Bersatu Malaysia ke-6 yang bertindak sebegitu dan beliau mendakwa ia dilakukan tanpa sebarang paksaan atau tekanan daripada mana-mana pihak. Kata beliau, pengkhianat-pengkhianat perjuangan akan dihina 7 keturunan, keluarga juga terpalit. Tambahnya lagi, keputusan tersebut bertujuan untuk memastikan nasib dan pembangunan penduduk di Parlimen terus terbela serta memperoleh manfaat termasuk peningkatan infrastruktur atau keperluan masyarakat setempat. Bagaimanapun, tegas Zulkifli, beliau akan tetap setia sebagai ahli bersatu dan tidak akan sesekali mengkhianati perjuangan parti berkenaan. Cadangan skim tidak berpencen untuk penjawat awam juga terpakai kepada ahli politik berjawatan termasuk wakil rakyat, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri berkata secara prinsipnya kerajaan bersetuju dengan keputusan berhubung pemansuhan pencen kaki tangan awam. Beliau berkata mana-mana negara termasuk Malaysia tidak boleh bertahan dengan kedudukan ekonomi semasa dan memerlukan perubahan terhadap sistem pentadbirannya. Tetapi katanya apa juga perubahan ingin dilakukan kerajaan perlu didahului cadangan serta perbincangan termasuk pemansuhan pencen sebelum ia dimuktamadkan. Sebelum ini, Timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi dilaporkan berkata, Kabinet meluluskan dasar baharu pengambilan secara tetap tetapi tidak berpencen di mana kumpulan penjawat awam itu akan mencarum dengan kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menggesa kerajaan menaikkan gaji penjawat awam berbanding menghapuskan pencen mereka. Beliau berkata gaji golongan itu tidak dinaikkan sejak 2013 selain berdepan cabaran lain seperti tempat tinggal yang daif. Malah, bekas Menteri Belia dan Sukan itu membandingkan gaji jururawat di Singapura yang lebih tinggi daripada doktor pakar sektor penjagaan kesihatan awam di Malaysia.
Oleh sebab itu, katanya Malaysia telah kehilangan ribuan tenaga pakar kerana mereka lebih gemar berkhidmat di luar negara. Beliau mempersoalkan mengapa menteri boleh menerima 2 hingga 3 pencen di peringkat persekutuan, negeri dan ratusan ribu elaun tahunan. Tetapi penjawat awam yang hanya berpendapatan RM1,500 bekerja pagi dan malam menetap di kuartus yang daif, bekerja puluhan tahun dinafikan pencen. Beliau berkata demikian menerusi video yang dimuat naik di laman Facebooknya pada Khamis. Malaysia berjaya memperbaiki kedudukan ranking FIFA dengan melonjak sebanyak 4 anak tangga selepas perlawanan terakhir Piala Asia menentang Korea pada Khamis. Perlawanan menarik yang berkesudahan dengan jaringan 3 sama itu memastikan Harimau Malaya berjaya meraih mata tambahan sebanyak 12.3 mata dan menyaksikan kedudukan kini berubah ke tangga 132 dunia. Sebelum ini, kedudukan semasa ranking Harimau Malaya berada di tangga 136 selepas tewas 0-1 kepada Bahrain dalam perlawanan kedua kumpulan E Piala Asia Qatar 2023. Malaysia menamatkan kempen Piala Asia Qatar 2023 dengan kedudukan terakhir kumpulan E dengan 1 mata selepas tewas kepada Jordan 0-4 dan Bahrain 0-1 manakala seri dengan Korea 3 sama. Kerajaan meluluskan peruntukan tambahan RM5 juta buat Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, susulan kecemerlangan pasukan bola sepak kebangsaan yang berjaya mengikat Korea Selatan pada Khamis. Peruntukan tambahan itu diumumkan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim ketika beliau ditemui media sebelum menunaikan solat Jumaat di Senggambut tengah hari tadi. Menurutnya, dana itu adalah bagi membantu FAM mengurus pasukan bola sepak kebangsaan sekaligus meningkatkan keupayaan mereka. Beliau berkata, pertarungan hebat Harimau Malaya malam tadi telah menunjukkan keupayaan, kesungguhan, semangat mereka yang tidak gentar. Walaupun kalah dalam 2 pertarungan, tetapi ia menunjukkan satu perlawanan yang sangat menakjubkan dan hebat bertarung dengan satu pasukan yang kuat iaitu Korea Selatan. Beliau juga turut mengucapkan tahniah kepada mereka serta bersetuju meluluskan tambahan RM5 juta kepada FAM. Seorang penyokong Harimau Malaya mencuri tumpuan selepas dilihat menangis ketika meraihkan gol kedua pasukan negara ketika perlawanan terakhir kumpulan E saingan Piala Asia 2023 menentang Korea Selatan di Stadium Al Jano. Tangisan pemuda yang dikenali sebagai Derek Gunn itu mendapat perhatian apabila turut tular kisahnya yang menjual sebuah motosikal untuk menyaksikan penampilan Harimau Malaya di Qatar. Derek yang dipanggil Abang Rambut Perang selepas videonya menangis meraihkan gol itu tular di media sosial mengiklankan untuk menjual motosikalnya di laman Facebook miliknya pada 28 Disember tahun lalu. Walaupun gagal kepusingan 16 pasukan terbaik, skuad Harimau Malaya mencipta sensasi apabila mengikat pasukan di ranking ke-23 dunia, Korea Selatan 3 sama dalam aksi terakhir kumpulan E pada Khamis. Skuad kendalian Kim Pan-gon itu terlebih dahulu ketinggalan menerusi tandukan Jong Woo-yong pada minit ke-22 sebelum Muhammad Faisal Abdul Halim menyamakan kedudukan pada minit ke-51 dan Arif Aiman Muhammad Hanapi letakkan negara di depan 6 minit kemudian. Sekian sahaja 7 terhangat hari ini. Jangan lupa bersama saya setiap hari pada waktu yang sama untuk ikuti 7 berita Malaysia paling trending hanya di 7 terhangat. Follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Amira Akilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.